Para pendeta, pastor, dan saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan, Shalom. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Jemaat Tuhan, mari kita masuk dalam seruan ibadah, siapkan diri kita di hadirat Tuhan. Doa senyap dan membuat pengakuan dosa. Istiharkanlah kuasa Allah. Dia memerintah seluruh Israel. Kuasanya kelihatan di angkasa. Sungguh mengagumkan Allah kita waktu dia keluar dari tempat kediamannya. Allah umat Israel memberikan kuasa dan kekuatan kepada umatnya. Pujilah Allah. Marilah kita bersama-sama berdiri. Kita menaikkan pujian kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu Tinggikan namamu dipuji. Melakukan perkara yang hebat. Katakan bersama rohku. Ku pasti menang. Tinggi namamu dipuji, hormat kemuliaan. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang amat mengasihi kami, terima kasih kerana kami dapat menyembah Tuhan walaupun wabak masih teruk. Tuhan, kami berdoa agar Tuhan dapat memberkati kami, mempunyai badan yang sihat dan otak yang cergas, agar kami dapat memujikan nama-Mu. Tuhan, kami berdoa agar Tuhan mengampunkan dosa kami dan menyucikan kami. Kami juga berkomitmen akan menjauhi diri daripada perbuatan yang tidak disukai Tuhan dan sering bersama dengan-Mu, Tuhan. Tuhan, tolong berikan kami kebijaksanaan, kasih dan kesabaran untuk melayani orang dengan penuh sukacita agar dapat memuliakan nama-Mu. Terima kasih kerana Engkau mendengar doa kami. Kami berdoa dalam nama Yesus Kristus. Amin.
Jemaat Tuhan, kita tetap berdiri dan bersama-sama berdoa dalam doa Tuhan dengan melafazkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percubaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Teks khutbah kita pada hari ini diambil dari Titus pasal 2 ayat 1 hingga 15. Tema khutbah kita pada malam ini ialah kehidupan yang saleh. Kita serahkan kepada Pastor Gev. Shalom saudara dan saudari yang saya kasihi dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Bersyukur kepada Tuhan dan Tuhan menghimpunkan kita semua pada hari ini sekali lagi untuk memuji dan mendengarkan firman Tuhan. Jadi sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, saya memimpin kita semua di dalam doa. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan syurga, pada saat Tuhan kami ucap syukur Tuhan kerana pada hari ini kami ada peluang Tuhan untuk mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh hamba-Mu sebentar saja nanti Tuhan. Kami berdoa Tuhan kiranya melalui pengurusan firman Tuhan ini Tuhan dapat menolong kami untuk terus bertumbuh, terus mengarah kehidupan kami kepada Engkau Tuhan. Untuk itu bantulah kami Tuhan untuk tetap fokus, tetap mengalihkan perhatian kami kepada-Mu Tuhan. Siapkanlah hati kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Jadi pada masa yang sama kita akan membaca firman Tuhan ini bersama-sama dari surat Titus bab yang kedua ayat yang pertama hingga ayat yang ke-15 bersama-sama. Jadi mari kita membacanya bersama-sama. Titus bab yang kedua ayat yang ke-1 hingga ayat yang ke-15. Tetapi engkau Titus harus mengajarkan apa yang sesuai dengan asas kepercayaan yang benar. Nasihatilah orang lelaki yang tua supaya bijaksana, bersifat baik dan tahu mengawal diri. Mereka juga harus sentiasa percaya kepada Kristus, mengasihi saudara seiman dan tabah menghadapi penderitaan. Demikian juga nasihatilah wanita yang tua supaya kelakuan mereka sesuai dengan kelakuan wanita yang mengabdikan diri kepada Allah. Mereka tidak boleh mengumpat atau menjadi kaki botol. Mereka mesti mengajarkan apa yang baik. Dengan demikian wanita yang tua dapat mendidik wanita yang muda supaya mengasihi suami dan anak-anak, tahu mengawal diri, suci dan menjadi suri rumah yang baik serta taat kepada suami. Dengan demikian tidak ada orang yang dapat mencela kecabaran daripada Allah. Begitu juga desalah orang muda supaya mengawal diri. Hendaklah engkau menjadi teladan kelakuan yang baik dalam segala perkara. Hendaklah engkau jujur dan bersungguh-sungguh apabila engkau mengajar. Gunakanlah kata-kata bijak yang tidak dapat dicela orang, supaya musuhmu malu kerana tidak dapat mengecam kita. Abdi harus menurut perintah Tuhan mereka dan menyenangkan hati mereka dalam segala hal. Abdi tidak boleh membantah ataupun mencuri. Sebaliknya, abdi mesti sentiasa bersikap baik dan setia, supaya dengan perbuatan mereka itu orang memuji ajaran tentang Allah penyelamat kita. Hal itu demikian karena Allah sudah menunjukkan rahmat-Nya untuk menyelamatkan umat manusia. Rahmat-Nya mengajar kita supaya hidup saleh dan tidak mengejar hal-hal keduniaan. Di dalam dunia ini kita harus hidup dengan mengawal diri, jujur dan menghormati Allah.
Sekarang kita sedang menantikan hari yang kita harapkan itu. Apabila keagungan Allah Maha Besar dan Yesus Kristus penyelamat kita akan kelihatan, Dia sudah mengorbankan nyawanya untuk membebaskan kita daripada segala kejahatan, menyucikan kita dan menjadikan kita miliknya sahaja, serta menjadikan kita berbuat baik. Ajarkanlah semua perkara itu dengan penuh wibawa, hendaklah engkau menggalakkan dan menegur para pendengarmu. Janganlah biarkan seorang pun memandang rendah kepadamu. Jadi, seperti mana yang disampaikan oleh pemimpin tadi, tema khotbah pada hari ini ialah kehidupan yang saleh, ataupun dalam arti kata lain, suci, kehidupan yang suci, kehidupan yang kudus. Nah, dalam surat Paulus kepada Titus ini, kita dapat melihat kesamaan cara bentuk penulisan, gaya penulisan oleh si Rasul Paulus ini kepada iaitu surat-suratnya yang lain. Itu beberapa surat yang lain, itu sama seperti surat Titus ini, iaitu gaya penulisannya, itu surat untuk jemaah di Efesus. Nah, dari ayat ini ke ayat ini, nasihat untuk golongan ini, untuk peringkat umur ini. Dari ayat itu ke ayat yang itu, nasihat untuk golongan yang selanjutnya. Contohnya, kita ambil dari surat Efesus, bab yang ke-5, ayat yang ke-21 hingga bab yang ke-6, ayat yang ke-9. Contohnya dari ayat 21 hingga ayat yang ke-33, berbicara tentang hubungan suami istri, nasihat untuk suami dan istri. Lepas itu dari bab yang ke-6 ayat yang ke-1 hingga ayat yang ke-4, iaitu di surah Efesus, hubungan anak dan orang tua. Apabila kita melihat ayat yang selanjutnya, bab yang ke-5 hingga ayat yang ke-9, hamba dan tuan. Cuma dalam surat Titus ini keadaan dan situasinya berbeza dengan jemaah di Efesus, di mana khususnya di surat Titus ini jemaah pemimpin di Kreta mereka digesa untuk tampil berbeza dari segi sikap dan pribadi mereka, iaitu supaya sifat, iaitu cakap dan kehidupan mereka sama bertindak, supaya tidak supaya terus mengalami keseimbangan dalam kehidupan mereka, supaya tidak seperti cakap serupa bikin. Oleh itu Paulus berkata kepada Titus, mengesal Titus ataupun mengharuskan Titus untuk mengajar apa yang sesuai dengan asas kepercayaan yang benar. Apabila kita melihat di surat Titus bab yang kedua ayat yang ke-1, maksudnya di sini yaitu segala sesuatu ajaran yang Titus sampaikan nanti mengarah kepada Kristus dan tidak berpusat kepada manusia lagi. Nah, jadi maka dalam berbagai peringkat yang Titus bakal layani nanti, itu jemaah, ada orang lelaki tua, ada wanita tua, ada wanita muda, ada orang yang muda, abdi dan tuan juga. Jadi di sini nasihat Rasul Paulus kepada Titus supaya mengajarkan hendaklah mereka saling menjadi teladan antara satu dengan yang lain, yaitu dalam arti kata lain mempunyai kehidupan yang saleh, yang suci dan menjauhi segala kejahatan. Jadi di sini persoalannya bagaimana supaya dapat mempunyai kehidupan yang saleh. Mari kita lihat poin pertama ini, nasihat dan desaan, iaitu untuk yang pertama untuk orang lelaki yang tua. Pertama, bijaksana. Nah, mengapa seorang lelaki tua itu iaitu perlu bijaksana, kerana itu pada zaman Titus diutus untuk melayani jemaah di Kreta dan pemimpin di Kreta. Bukan semuanya mereka jemaah di sana, bukan semuanya pemimpin di sana tidak bagus, tetapi ada juga yang bagus sebagai anak-anak Tuhan, hidup taat dan sebagainya. Tetapi mereka lebih dikenal sebagai orang yang bertindak malas, pelahap ataupun tamak, pembohong dan
jahat, dan mereka juga kadang-kadang memesongkan ajaran sihat dari firman Tuhan, di mana mereka mengajar sesuatu yang di luar Alkitab, di mana mereka memakai kedudukan mereka sebagai pemimpin itu untuk mencari keuntungan mereka sendiri, mencari faedah untuk kepentingan mereka sendiri. Jadi apa yang mereka sudah lakukan ini bertentang dengan apa yang firman Tuhan ajarkan. Jadi mereka berkompromi dengan apa yang salah dan tidak menitik beratkan kasih mengasihi antara satu dengan yang lain. Jadi oleh itu Paulus dia suruh Timotius untuk menggunakan peluang yang dia ada sebagai pelayan Tuhan di sana untuk mengajar ajaran yang sesuai dengan asas kepercayaan yang benar. Dari mana? Dari Alkitab, agar hidup jemaah ini pemimpin berpandukan pada Kristus semula. Jadi sepatutnya sesuai dengan umur mereka, iaitu orang lelaki yang tua dan sudah dewasa, sepatutnya mereka sudah matang, sepatutnya mereka sudah bijaksana, dapat membezakan mana yang baik, dapat membezakan mana yang jahat, mana yang patut dibuat, mana yang tidak patut dilakukan. Jadi supaya orang yang lebih muda dapat mengikut sasiah yang baik dari cara hidup mereka yang bersifat baik serta mengawal diri. Nah, dari segi kerohanian, tidak boleh tidak mereka mempunyai ciri yang terpenting ini di dalam ayat yang seterusnya, iaitu percaya kepada Kristus, iaitu kerana inilah dasar segalanya. Karena jika mereka tidak percaya kepada Kristus, apa yang akan mereka lakukan nanti, apa yang mereka perbuat nanti, ambil contoh. Kita boleh mengambil contoh, jika mereka berbuat iaitu dalam hal mengasihi, iaitu di mana mereka patut mengasihi menurut ajaran Alkitab. Apabila mereka tidak percaya kepada Kristus, mungkin mereka akan mengasihi orang yang tertentu saja yang ingin mereka kasihi, tetapi mereka akan membenci yang lain, bahkan tidak sanggup untuk mengasihi musuh mereka, seperti apa yang firman Tuhan ajarkan. Kasihilah musuhmu, berdoalah bagi mereka. Dan jika mereka tidak percaya kepada Kristus dengan sungguh-sungguh, kemungkinan mereka tidak akan mengikuti ajaran Alkitab ini, atau dalam hal tabah menghadapi penderitaan. Dan jika mereka tidak percaya kepada Kristus, dan sekejap percaya, sekejap tidak, kepercayaan kepada Kristus seperti ada musim senang, percaya kepada Kristus. Musim susah, tidak percaya kepada Kristus. Nanti apabila ada penderitaan, kesusahan, pengenaian, cabut lari. Jadi pentingnya ciri percaya kepada Tuhan ini ditekankan pada orang lelaki yang tua, supaya mereka menjadi contoh kepada orang yang lebih muda. Nah, maka daripada itu, Rasul Paulus dia menasihati orang lelaki yang tua ini terlebih dahulu menjadi teladan dalam kehidupan yang saleh mereka, suci mereka. Itu seperti kata-kata, anak ibarat kain putih, ibu bapalah yang mencorakkannya. Anak ibarat kain putih, ibu bapalah yang mencorakkannya. Nah, apa yang orang tua terlebih dahulu buat, maka orang muda juga akan mengikut jejak mereka. Dan seperti mana juga kita pernah dengar, mahu generasi yang sehat, orang tua lah yang menjadi terang dan garam terlebih dahulu. Nah, menjadi teladan dalam hidup yang bijaksana, bersifat baik, mengawal diri, percaya kepada Kristus, mengasihi sesama, bahkan tabah menghadapi penderitaan. Itulah nasihat dan gesaan untuk orang lelaki yang tua. Kedua, nasihat dan gesaan untuk wanita yang tua. Nah, sebagai pengikut Kristus, di mana dahulu, bahkan kita juga pada hari ini tidak lari juga daripada kehidupan masa lampau kita, cara hidup kita yang lama, sama juga dengan konteks Alkitab ini, di mana
dahulu wanita yang tua ini mempunyai cara hidup yang lama yang tidak memuliakan Allah. Hendaklah mereka tidak amalkan lagi gaya hidup mereka yang lama itu, kerana mereka sudah percaya kepada Kristus, menerima juru selamat, karena hidup mereka sudah ditebus oleh darah Yesus Kristus, diperbaharui dari segi kehidupan mereka untuk mengalami kasih Tuhan. Jadi di sini ayat yang ketiga hingga ayat yang kelima ini berkelakuan di mana mereka diminta berkelakuan seharusnya seperti kelakuan wanita yang mengabdikan diri kepada Allah, di mana dalam dua aspek, tidak boleh mengumpat dan bergosip. Mengumpat ini dalam arti kata lain, kita pada masa sekarang ini bergosip atau menjadi kaki botol, pemabuk, hari-hari, minggu-minggu minum alkohol sahaja. Jadi itu tidaklah baik menurut ajaran daripada firman Tuhan, kerana bila gemar kepada bergosip, mengumpat, menjadi kaki botol, maka ianya tidak menunjukkan teladan yang baik. Nah, pada masa sekarang, jika kita mengamalkan bergosip, mengumpat, menjadi kaki botol ini, kita juga tidak menunjukkan contoh yang baik kepada orang-orang yang di luar sana. Jadi di sini kesan daripada firman Tuhan, sebagai wanita yang tua, yang lebih dewasa, matang, hendaklah mereka mengajarkan apa yang baik. Baik itu dalam tindakan serta percakapan mereka. Kenapa? Supaya wanita yang lebih muda, sama seperti tadi, supaya wanita yang muda dapat terdidik oleh teladan yang ditunjukkan oleh wanita tua. Tidak dapat disangka pada hari ini ada orang yang belajar daripada melihat, ada orang yang belajar daripada mendengar, ada orang yang belajar dari melihat perilaku seharian kita. Jadi jika contoh yang baik kita tunjukkan pada masa sekarang ini, baik sebagai wanita tua, kita juga dapat menunjukkan contoh yang baik yang dapat diikuti oleh wanita yang muda, supaya mereka dapat belajar mengasihi suami dan anak-anak, di mana mereka dapat tahu mengawal diri, menjadi kehidupan yang suci, menjadi suri rumah yang baik, taat kepada suami, seperti mana firman Tuhan katakan. Jadi dengan demikian, orang-orang di luar sana, seperti mana firman Tuhan katakan, tidak ada alasan lagi untuk menolak Kristus, karena kesaksian kita orang Kristian. Ingatlah saudara dan saudari sekalian, janganlah sampai orang di luar sana berkata kepada kita, kamu pun sama, apa beza dengan kami? Kami pun berbuat demikian, kamu juga berbuat demikian. Janganlah sampai kata-kata itu kita dengar daripada mereka. Oleh itu pentinglah kita mempunyai teladan kesaksian yang baik sebagai wanita yang tua maupun sebagai wanita yang muda. Yang ketiga, nasihat dan kesan untuk orang yang muda. Janganlah ikut kemahuan kita, iaitu darah muda kita. Setiap kita mungkin masih muda pada saat ini, apa yang kita mau lakukan, kita lakukan saja tanpa kita berfikir apakah ini berkenan kepada Tuhan, apakah ini mengikut ajaran Tuhan ataupun tidak. Jadi dengan kita tidak boleh melakukan sesuatu perkara dengan sewenang-wenangnya untuk melakukan, untuk mengerjakan sesuatu di dunia ini. Hendaklah kita sentiasa memuliakan Allah. Sebagai orang muda, kita digesa melalui firman Tuhan ini mengawal diri, menjadi teladan dalam kelakuan baik. Nah, mungkin kita sekarang masih muda, mungkin kita berada di sekolah, mungkin berada di sekolah menengah, universiti, di tempat kerja, maupun kita berada di dalam kalangan keluarga kita, komuniti kita. Jadilah teladan dalam kelakuan yang baik, dalam segala perkara mengikut firman Tuhan ini. Jadi maksudnya di sini dalam segala perkara, bukan sesetengah perkara saja kita perlu berbuat baik, tetapi dalam
segala perkara, di mana kita diingatkan, kita digesa supaya jujur dan bersungguh-sungguh mengajar, sebagaimana Rasul Paulus mengingatkan Titus supaya bersungguh-sungguh bila mengajar. Janganlah seperti kata-kata cakap tak serupa bikin. Gunakanlah kata-kata bijak keluar daripada mulut kita, supaya orang di luar sana tidak memandang rendah kita, supaya mereka dipengaruhi oleh percakapan, dipengaruhi oleh tingkah laku kita yang berpusat kepada Kristus, supaya orang lain yang tidak menyukai kita kehilangan ataupun habis akal, tidak dapat mencari sesuatu yang boleh mereka persalahkan pada diri kita. Nah, hal yang keempat, iaitu pada masa sekarang ini, nasihat dan kesaan yang keempat, mungkin tidak ada abdi sudah, mungkin tidak ada hamba sudah pada saat ini, tetapi kita ada pekerja, kita ada majikan. Mungkin kita sebagai majikan, mungkin kita sebagai pekerja berjawatan di syarikat dan di mana kita bekerja. Jadi dengarlah nasihat firman Tuhan ini. Hendaklah kita menurut perintah Tuhan kita, menyenangkan hati mereka, tidak boleh membantah ataupun mencuri. Dengan demikian kita menunjukkan sikap yang baik, setia, taat kepada majikan kita. Nah, jadi di sini menurut perintah Tuhan, menyenangkan hati Tuhan, tidak boleh membantah dan sebagainya, setia. Bukanlah maksud saya jika majikan kita menghendaki kita berbuat sesuatu jahat seperti menipu ataupun menyesal kita, kita berdiam diri saja, kita tetap taat, kita tetap berkompromi dengan mereka. Bukanlah maksud saya sedemikian. Dalam hal itu, kita tidak sepatutnya untuk ikut-ikut sahaja, dan kita harus ingat, kita perlu dalam firman Tuhan ini juga kita diingatkan supaya bersikap baik. Dalam arti kata yang lain, kita melawan sesuatu yang jahat, tidak melakukan sesuatu perbuatan yang tidak baik, supaya kita menjadi contoh, supaya kita menjadi teladan yang baik. Lalu orang di sekitar kita memuji Allah, dalam arti kata lain, mengikuti Allah sebagaimana yang kita ikut dan kita percayai. Saudara dan saudari sekalian, mengapa pentingnya kita hidup saleh, hidup suci, hidup kudus pada hari ini, menjauhi hal yang jahat. Ingatlah, next slide, ingatlah, kerana Allah sudah menunjukkan rahmatnya, anugerahnya untuk menyelamatkan kita dari hukuman dosa, dan kita dibebaskan untuk mentaati Tuhan, tunduk kepada firman Tuhan. Oleh itu, mengajar kita supaya hidup saleh dan tidak mengejar hal-hal yang keduniawian. Tetapi dalam dunia ini kita harus hidup mengawal diri, jujur dan menghormati Allah. Dan tidak lama lagi, kita tahu pada bulan 12 kita akan menyambut perayaan Hari Christmas, mengingat kedatangan Sang Juru Selamat ke dunia ini. Nah, marilah kita dengan penuh siap sedia bertaubat pada masa ini, bahkan sentiasa serta menantikan pengharapan kita, yaitu Yesus Kristus. Dan kerana Dialah yang sudah mengorbankan nyawanya untuk kita, membebaskan kita daripada segala kejahatan, menyucikan kita dan menjadikan kita miliknya sahaja, serta memampukan kita untuk mentaatinya, menjadikan kita rajin untuk berbuat baik, sebagaimana contoh dan teladan yang Yesus telah tunjukkan kepada kita selama Dia masih hidup di dunia ini 2000 tahun yang lalu. Saudara dan saudari sekalian, sebagai anak-anak Tuhan, ayat 15 mengingatkan kita, ajarkanlah semua perkara itu dengan penuh wibawa
hendaklah engkau menggalakkan dan menegur para pendengarmu. Jangan biarkan seorang pun memandang rendah kepadamu. Jadi melalui firman Tuhan ini, kita digesa, kita disuruh untuk mengajarkan, menggalakkan dan menegur sesama kita, bukan untuk menjatuhkan, dengan tujuan untuk saling membangun dan saling bertumbuh dalam Tuhan, sekaligus menjadi teladan agar kita tidak dipandang rendah, tidak dipandang remeh oleh dunia ini yang tidak mengenal Allah. Pada masa yang sama, hendaklah kita menjaga kekudusan hati kita dan hidup kita supaya sentiasa saleh. Firman Tuhan berkata dalam surat Ibrani bab yang ke-12 ayat yang ke-14, sebab tanpa kekudusan tak seorang pun dapat melihat Allah. Jadi pentingnya supaya kehidupan kita senantiasa hari demi hari mempunyai kehidupan yang saleh. Demikianlah firman Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati kita. Saya serahkan kepada pemimpin kebaktian. Terima kasih kepada Pastor Jeff. Sekarang jemaat Tuhan sila berdiri semua. Mari kita berdoa dalam doa iman rasuli untuk meneguhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sanalah akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus, dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan sila duduk semua. Mari kita menyanyikan lagu Berkat Kemurahan-Mu sebagai respon kesyukuran kita kepada Tuhan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Jemaat Tuhan sila berdiri semua. Mari kita naikkan pujian dosologi.
Jemaat Tuhan diminta berdiri semua untuk menaikkan pujian dengan menyanyikan lagu pengutusan Ku Mau Iring Tuhan. Saat sunyi, saat sepi, ku merenung nasib ini. Sesungguhnya hidup ini tak berarti tanpa salib Tuhan bersamaku. Sungguh aku menyesali akan hidupku begini. Ku abaikan kasih setiamu, hidup dalam dosa penuh nista. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salibmu dengan sejuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan, ku mau ikut bersamamu Tuhan. Jemaat Tuhan tetap berdiri semua. Mari kita jemput Pastor Gav untuk menyampaikan doa berkat dari Tuhan. Mari saya pimpin kita semua di dalam doa berkat. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan kerana pada hari ini daripada permulaan hingga ke akhir Tuhan ibadah kami pada hari ini, Engkau telah menyertai Tuhan. Kiranya kami sebagai anak-anak-Mu, ingatkanlah kami sentiasa Tuhan supaya mempunyai kehidupan yang saleh dan serta menjauhi segala kejahatan. Kiranya kami sentiasa mempunyai kesaksian dan teladan hidup yang baik agar orang di sekitar kami memuliakan nama-Mu Tuhan. Tuhan Tuhan, sertailah setiap daripada kami. Kiranya kasih daripada Allah Bapa, persekutuan daripada Yesus dan penyertaan daripada Roh Kudus menyertai sekalian daripada kita. Amin. Jemaat Tuhan, silakan duduk semua. Mari kita masuk ke dalam saat teduh. Bersalaman dan sejahtera bersurai. Tuhan memberkati.